Assalamualaikum, what is up guys? Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azwan Jupri dalam episod terbaru untuk siri K-Remote Safawi Rasid di channel saya. Ha, jadi untuk episod yang kedua ni kita bakal mengetahui adakah Safawi akan menjadi tonggak utama mereka dan nampaknya buat masa sekarang untuk perlawanan yang keberapa ni Safawi Rasid telah disertakan dalam kesebelasan utama. Sebelum kita mulakan aksi dalam liga, kita lihat dahulu setakat ini pasukan Portimonense di tempat yang ke-8. Ha, lambat sangat apa kata Safawi. Dah ketinggalan 9 poin dah daripada Porto. Mission kita adalah untuk bagi Portimonense dapat masuk Champions League, of course. Tapi kalau kita masuk Champions League pun, saya tak rasa kita akan stay dengan Portimonense sampai ke pertengahan musim. Kalau ikutkanlah, mungkin kita akan berpindah, mungkin kita akan stay, saya tak pasti. Jadi tanpa membuang masa, kita teruskan ke perlawanan yang pertama. Aksi Liga NOS ataupun Liga Portugal, Portimonense akan bertembung dengan pasukan Nasional. Kepada anda yang belum menonton episod yang lalu, pastikan anda tengok eh. Sebab apa? Sebab dalam episod yang lalu memang ada drama. Safawi menunggu lebih sebulan barulah diberikan kepercayaan dan diberikan peluang untuk bersama dengan skuad utama pasukan Portimonense. Jadi ini dia kesebelasan utama pasukan Portimonense. Safawi Rasid adalah antara tonggak utama serangan mereka dengan jersey bernombor 29. Pemain daripada Terengganu kan? Ini dia, berjersey bernombor 29. Di bahagian kanan serangan pasukan Portimonense, Safawi. Oh, cantik hantaran mencari Safawi. Peluang untuk dirinya melepaskan diri. Ah, Safawi sedikit tamak. Oh, cantik hantaran mencari Safawi. Ah, kesilapan. Aduh, ingatkan dia tak nak passing. Saya tekanlah through ball. Okey, sekali lagi Safawi. Ini Safawi mencuba daripada luar kotak penalti. Percubaan berani daripada fenomena daripada Malaysia ini. Kita saksikan lagi sekali rembatan kaki kiri daripada Safawi. Kali ini masih tersasar. Nampaknya shot accuracy kita kena banyak training. Safawi daripada Beto. Ini dia Pedro Sa Ailton. Ini Safawi menunggu hantaran daripada rakannya. Oh, cantik hantaran daripada Safawi, membukakan peluang untuk Hackman. Safawi Rasid, hantaran yang cukup-cukup bijak. What a vision from Safawi. Berjaya mengesan larian overlap daripada Hackman. Berada dalam kedudukan yang cukup mengelirukan untuk pertahanan pasukan lawan. Di kawasan final third, cukup berbahaya sebenarnya Safawi dengan rembatan kaki kirinya. Memaksa pertahanan untuk melakukan closing down dan membukakan ruang di bahagian belakang untuk Hackman memasuki kawasan bahaya dan merembat masuk jaringan pertama untuk pasukan Portimonense. Kedudukan sekarang Portimonense 1, Nasional 0. Safawi cari Beto. Kini Safawi. Oh, cantik larian ini. Adakah ini peluang untuk Safawi menjaringkan gol kedua perlawanan? Safawi Rasid terkena tiang, terkena palang. Mana satu yang betul aku pun tak pasti. Aduh, Safawi Rasid hampir-hampir saja. Kali ini sekali lagi Safawi mencuba daripada luar kotak penalti. Sekali lagi rembatannya kali ini ditolak keluar oleh Daniel. Cukup menarik aksi daripada Safawi. Kita saksikan di sini curve shot daripada luar kotak penalti, antara kepakaran Safawi yang kita ketahui. Nampaknya Safawi Rasid seperti mana dalam skuad kebangsaan Harimau Malaya diberikan kepercayaan untuk mengambil sepakan penjuru bagi pasukannya di Portimonense ini. Safawi, ini Beto cari hantaran kepada Hackman, penjaring sulung untuk pasukan Portimonense dalam perlawanan bertemu dengan Nasional. Masih lagi Hackman jaya mendapatkan semula bola setelah Safawi kehilangan possession. Kini Safawi Rasid merembat. Ah, kali kedua terkena palang. Oi, tak ada luck weh. Oh my goodness. Ini dia rembatan kaki kiri daripada Safawi. Toing, terkena palang. Aduh, yang ini palang eh, bukan tiang. Saya dah boleh bezakan. Safawi, kini Beto. Nampaknya ini adalah antara gabungan yang semakin kerap kita nampak di antara Beto dan juga Safawi, di mana Safawi menggunakan Beto sebagai anchor
untuk memulakan lariannya dan menggunakan kelebihan 1-2 pertukaran hantaran di antara kedua-dua pemain ini. Jadi adakah ini akan menjadi antara trademark larian dan juga trademark setup bagi Safawi di Portimonense? Kita tak tahu. Kita baru dekat episod kedua dan ini separuh masa pertama telah pun tamat. Tak payah buang masa banyak-banyak. Kita teruskan ke separuh masa yang kedua. Safawi berjaya merampas possession daripada pasukan lawan. Safawi mencari Beto. Oh, ini dia. Safawi memulakan larian menunggu Beto untuk menghantarkan bola. Safawi sedikit tricky daripada kawalan yang dilakukan oleh Safawi. Mengekalkan possession dalam kawalannya. Kini Safawi berada dalam kedudukan yang baik untuk mencuba, namun memilih untuk melambat-lambatkan percubaannya. Safawi Rasid sekali lagi. Hantaran mencari Beto. Oh, aduh, memilih sangat. Jadi sepakan penjuru untuk pasukan nasional. Tandukan daripada Lucas. Adakah ini sepakan penalti dihadiahkan kepada mereka? Apa pula kau buat ni Lucas? Tengok sikit. Oh, tolak daripada belakang. Aduh, mana boleh main macam tu Lucas. Kita main bola, bukan main rugby. Jadi sepakan penalti dihadiahkan kepada pasukan nasional. Peluang keemasan untuk Mendes menjaringkan gol penyamaan. Nampaknya Samuel bernasib baik kerana beliau tidak berganjak daripada posisi tengah. Dan Mendes bertindak untuk merembat bola. Cuba menjaringkannya melalui jaringan dari tengah. Dan sekali lagi sepakan penjuru diberikan kepada pasukan nasional. Tekanan masih lagi dikekalkan percubaan daripadanya. Ini pasukan Portimonense berpeluang untuk melakukan serangan balas melalui Safawi. Adakah ini peluang jaringan? Safawi dikejar. Oh, siapa tu? Macam Conte pun ada tak? Safawi cuba untuk melepaskan diri. Safawi Rasid mencari Fernandes. Hantaran kepada Elton. Kali ini Elton pula mencuba. Masih lagi Elton. Safawi Rasid meminta hantaran. Oh, masih Safawi. Safawi Rasid memasuki kawasan kotak penalti dan Julio Cesar mengeluarkan bola tersebut daripada kawalan Safawi. Safawi, Moreira. Adakah Moreira akan berjaya mencari hantaran kepada Safawi? Safawi, masih lagi Safawi. Jaringan gol kedua perlawanan. Trademark shot daripada Safawi. Rembatan kaki kiri dalam kawasan kotak penalti dari sudut kiri. Kita saksikan lagi sekali bagaimana Safawi Rasid menghukum goalkeeper pasukan lawan. Berkali-kali dalam musim kali ini kita menyaksikan Safawi menjaringkan gol sebegini rupa. Sememangnya rembatan kiri, rembatan kaki kiri daripada Safawi tidak dapat kita nafikan. Sememangnya berbisa. Safawi. Oh, masih lagi Safawi. Belum dihentikan lariannya. Tidak cukup dengan satu jaringan. Safawi Rasid menambahkan jaringan kedua. Fenomena daripada Malaysia ini. What a run from Safawi Rasid. Nak kata laju tak laju weh. Tapi pemain daripada pasukan nasional tidak seorang pun berjaya mengejar dan mengikutinya. Hanya seorang saja mampu memberikan tekanan daripada belakang. Namun Safawi Rasid kekal tenang menjaringkan gol kedua perlawanan. Setakat ini rekod Safawi 2 gol setiap perlawanan, kecuali satu perlawanan yang kita simulate, itu pun dapat 1 gol. Jadi rasanya bila-bila masa saja kita akan menyaksikan Safawi merekodkan hat-trick dalam siri ini. Safawi Rasid, adakah ini peluangnya? Ah, kali ini Safawi memilih untuk menghantar bola pula. Bila dia tamak, dia akan berjaya merekodkan hat-trick mungkin. Safawi Rasid, kali ini Safawi. Rembatan daripada Safawi. Hat-trick pertama anak muda Malaysia ini. Fenomena daripada Malaysia, Safawi Rasid. Hat-trick pertamanya bersama dengan Portimonense. Hadir dalam perlawanan di hadapan penyokong pasukan Portimonense sendiri. Kita saksikan lagi sekali
Safawi Rasid melakukan cut in mencari sweet spotnya untuk mencuba. Dengan rembatan kaki kiri, curling shot memasuki gawang pasukan lawan. Oi, gila Safawi. Jadi itu dia tiupan whistle penamat untuk perlawanan pertama. Ini baru perlawanan pertama episod ini, geng. Baru perlawanan pertama. Safawi Rasid telah merekodkan hat-trick pertamanya bersama dengan pasukan Portimonense. Jadi adakah Liga NOS ataupun Liga Portugal terlalu mudah baginya? Tapi kalau nak kata Liga ni senang, yang jumpa dengan kita ni nasional je. Kita tak jumpa lagi Benfica, kita tak jumpa lagi Porto. So dapat hat-tricknya okey lah, kira happy lah ni. Jadi sebelum kita teruskan ke perlawanan yang kedua, ini adalah overall rating untuk Safawi setakat ini sudah 76 eh. Sebab kita sangat fokus kepada kita punya bahagian training. Dari segi stats setakat ini, Safawi telah bermain 7 perlawanan dan menyumbat 9 jaringan untuk pasukan Portimonense. Satu adalah assist. Daripada Liga NOS ada 4, Champions Trophy ada 3. Champions Trophy ni saya tak pasti ni competition apa. Kedudukan Portimonense setakat ini, kita dah naik daripada nombor 8. Sekarang Portimonense berada di tempat yang ke-6. Misi untuk mendapatkan tempat dalam top 4 masih akan diteruskan, walaupun kita percaya Safawi tidak akan stay sampai hujung musim. Itu apa yang saya percayalah. Tetapi apa-apa pun, segalanya kita serahkan kepada ahli legend. Dan ini dia Safawi Rasid yang baru sahaja merekodkan hat-trick untuk pasukan Portimonense. Kita akan teruskan ke perlawanan seterusnya di antara pasukan Portimonense bertemu dengan siapa pula kali ini jadi mangsa Safawi. Jadi untuk perlawanan kali ini, pasukan Portimonense akan menggunakan jersey berwarna kuning, pasukan Rio Ave dengan jersey hijau putih belang-belang. Itu dia Safawi Rasid, cukup pendek berbanding dengan pemain lain dalam padang. Walau bagaimanapun, ketinggiannya dan juga saiz Safawi tidak menjadi penghalang kepada prestasi cemerlang yang telah dipamerkannya sepanjang musim ini. Walaupun lambat diberikan kepercayaan oleh pasukan Portimonense untuk memulakan perlawanan dan bersama dengan kesebelasan utama, namun Safawi Rasid membuktikan apabila diberikan peluang, beliau akan menggunakannya sebaik mungkin. Jadi ini kesebelasan utama untuk pasukan Rio Ave. Ronan akan berada di bahagian hadapan, Camacho di bahagian kanan, dan apatah Zinio apatah belah kiri tadi aku pun tak sempat tengok. Jadi Paulo Sergio akan menggunakan posisi starting 11-nya dengan formasi 4-3-3. Safawi Rasid sekali lagi diberikan kepercayaan untuk bergabung dengan Beto, dua pemain pasukan Portimonense yang mempunyai chemistry yang sangat menarik. Sama-sama kita saksikan pertemuan di antara pasukan Rio Ave bertemu dengan Portimonense. Safawi nampaknya semakin lama semakin tajam dan semakin ketat kawalan Safawi ke atas pemain pasukan lawan. Ini dia hantaran Safawi mencari Beto. Cubaan untuk mengumpan Beto, menanduk bola masuk. Cukup bijak, cukup menarik daripada Safawi. Namun kali ini Safawi masih lagi mengekalkan tekanan kepada pasukan lawan. Jadi pasukan Rio Ave harus berhati-hati dan memberikan perhatian kepada Safawi Rasid yang boleh meletup bila-bila masa. Kerana dalam perlawanan yang lalu, Safawi Rasid telah merekodkan hat-trick pertamanya bersama dengan Portimonense dalam separuh masa yang kedua perlawanan. Jadi ini dia pasukan Portimonense. Safawi Rasid telah pun memulakan lariannya. Safawi Rasid meluru ke arah dalam kawasan kotak penalti pasukan lawan. Safawi mencuba, kali ini dihalang. Kali pertama dalam carry mode ini, percubaan untuk Safawi Rasid merembat daripada posisi yang sama telah dihalang oleh pertahanan pasukan lawan. Namun sekali lagi Safawi mencuba, hantaran daripada rakan pasukannya. Safawi sekali lagi diberikan kepercayaan, tidak mampu untuk menahan tekanan dan serangan bertubi-tubi daripada Portimonense. Rembatan bertali arus daripada Safawi Rasid akhirnya berakhir dalam gawang pasukan Rio Ave. Safawi Rasid, itu dia rembatan kaki kiri yang cukup berbahaya melewati gawang pasukan lawan. Pedrosa mencari Elton, Kiko Anzai. Safawi menunggu hantaran di tengah. Cuba ada dari Safawi, kali ini terkena palang
Oh, one on one dengan keeper dia tak masuk pula. Aduh, siapa weh, siapa weh. Oi, hantaran daripada Safawi mencari Hackman. Di luar jangkaan. Hantaran daripada Safawi. Safawi Rasid. Masih lagi Safawi melakukan larian, meneruskan lariannya. Safawi Rasid memasuki kawasan kotak penalti. Hantaran ke tengah mencari Elton. Safawi Rasid nampaknya benar-benar menjadi kunci serangan pasukan Portimonense. Dan saya dimaklumkan sebelum perlawanan ini tadi, Safawi telah dikeluarkan daripada loan list untuk pasukan Portimonense. Jadi sekiranya anda ada menonton episod pertama, kita telah memohon kepada jurulatih pasukan Portimonense untuk meminjamkan Safawi kepada pasukan lain. Dan setelah aksi cemerlang daripada Safawi, akhirnya mereka mengeluarkan Safawi daripada loan list mereka. Jadi adakah ini bermakna Safawi adalah kini tonggak utama pasukan Portimonense ataupun salah sebahagian daripada piece yang utama untuk pasukan Portimonense dalam musim kali ini? Jadi itu dia tiupan whistle penamat untuk separuh masa kedua, untuk separuh masa pertama daripada perlawanan yang kedua ini. Setakat ini Safawi Rasid cukup-cukup memuaskan aksi yang dipamerkan olehnya. Walau bagaimanapun, 5 percubaan daripada Safawi hanya satu sahaja yang berjaya disumbat masuk. Jadi Safawi Rasid perlu lebih klinikal dalam melakukan finishing. Kita teruskan ke separuh masa yang kedua. Oh, cantik hantaran daripada Pereira. Percubaan daripada Guga. Peluang keemasan pertama untuk pasukan Rio Ave. Namun Guga lepasan kaki kirinya jauh tersasar, meluru ke arah kameraman di luar padang. Oh, cantik kawalan daripada Safawi. Ini mencari Hackman. Safawi Rasid masih lagi meneruskan lariannya. Cuba mencari peluang Hackman, hantaran ke tengah. Namun berjaya dikeluarkan oleh pertahanan pasukan lawan ini, Coentrao, bekas bintang Real Madrid yang kini beraksi di Rio Ave untuk Liga NOS ini. Selah patah. Cantik hantaran mencari Gabriel Zinio. Kini pasukan Rio Ave sekali lagi memasuki kawasan kotak penalti. Namun percubaan daripada Geraldes juga gagal untuk mendapati sasaran. Kita saksikan lagi sekali bagaimana percubaan daripada Geraldes. Overton. Safawi. Safawi memilih untuk menghantar bola kepada, oh, peluang terbaik untuk Safawi. Ah, disia-siakan oleh Safawi dalam kawasan kotak penalti. Satu lawan satu bersama dengan goalkeeper Safawi Rasid. Nampaknya kurang tenang di hadapan gawang apabila mempunyai terlalu banyak pilihan. Ini dia sepakan penjuru untuk pasukan Portimonense. Safawi Rasid sekali lagi mengawal keadaan. Safawi mencuba daripada luar kotak penalti. Namun kali ini lebih mudah untuk dikawal oleh Kiscek. Rembatan kaki kanan daripada Safawi. Oh, Safawi. Kali ini Safawi. Mungkinkah Safawi mampu mencuba? Safawi Rasid memasuki kawasan kegemarannya untuk mencuba mungkin, namun memilih untuk menghantarkan bola kepada Elton. Kali ini Safawi Rasid berjaya menipu pertahanan pasukan Rio Ave. Mereka menyangkakan Safawi akan mencuba, namun pilihan yang dilakukannya adalah untuk memberikan bola kepada Elton. Kita saksikan lagi sekali bagaimana Safawi sebenarnya berada dalam posisi yang terlalu terbuka untuk mencuba, namun memilih untuk menghantarkan bola kepada Elton. Setelah Safawi berjaya mengesan larian daripada Elton melakukan overlap ke bahagian tengah. Cut in yang berjaya daripada Elton. Kedudukan sekarang Portimonense 2, Rio Ave 0. Jadi 2 minit sahaja masa tambahan diberikan oleh pengadil perlawanan. Nampaknya sekali lagi pasukan Portimonense akan memenangi perlawanan. Walaupun kali ini Safawi hanya menjaringkan satu sahaja gol, namun aksi yang harus dan layak kita puji telah dipamerkan oleh Safawi Rasid. Itu dia tiupan whistle penamat untuk perlawanan ini. Jadi ini bermakna Safawi Rasid mengekalkan rekod cemerlangnya
bersama dengan pasukan Portimonense. Jaringan dalam setiap perlawanan dan setiap perlawanan yang disertainya berhasil menjadi satu kemenangan. Jadi terima kasih kepada semua yang menonton. Pastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng kerana kita akan kembali dalam episod terbaru untuk siri Keremot Safawi Rasid pada Rabu akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.